Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam Kalender Jenayah edisi 4 Oktober 2014. Negara baru-baru ini dikejutkan dengan tindakan mengganas dipercayai daripada kumpulan penggodam Amerika Latin yang menceroboh ATM di beberapa cawangan di Lembah Kelang sehingga membabitkan kerugian jutaan ringgit. Dalam kejadian jam 12:30 tengah malam hingga jam 5 petang itu, polis turut mengesan dua lelaki berpakaian hitam dan bertopi menerusi rakaman CCTV sedang membuka ATM dan memasang peranti elektronik sebelum melarikan diri. Selepas menggodam 6 mesin ATM di sebuah bank tempatan, membabitkan kerugian 1.2 juta ringgit di Selangor dan Johor 2 hari lalu, kumpulan penggodam Amerika Latin semakin mengganas apabila menceroboh ATM di 6 cawangan sebuah bank antarabangsa dan 2 lagi cawangan bank tempatan di beberapa lokasi di Lembah Kelang. Kejadian dilaporkan berlaku antara Jumaat hingga awal malam 29 September, membabitkan kerugian dipercayai mencecah 1 juta ringgit. Kumpulan penggodam itu menceroboh ATM di cawangan bank antarabangsa itu di Kota Damansara, Kelang, Shah Alam, Kelana Jaya, Kajang dan Puchong, Selangor antara jam 12:30 tengah malam hingga 5 petang. Menurut sumber, kejadian di Kota Damansara, Kelang dan Shah Alam membabitkan kerugian RM551,000, manakala pencerobohan ke atas ATM di Kelana Jaya, Puchong dan Kajang masih belum didedahkan jumlah kerugiannya. Manakala pencerobohan ke atas ATM milik sebuah cawangan bank tempatan di Seksyen 14 Petaling Jaya yang baru disedari membabitkan kerugian RM400,000 dipercayai dikeluarkan sedikit sama 28 September lalu. Sebuah mesin ATM di RRG Bank dan Affing Bank di Melaka Raya digodam membabitkan kerugian kira-kira RM320,000 dalam kejadian di Melaka. Ia dipercayai membabitkan nilai kerugian RM120,000 di Affing Bank dan RM200,000 di RRG. Ketua Polis Melaka Datuk Chua Haji Lai memaklumkan perkara itu dan kejadian yang berlaku Sabtu lalu itu disedari pihak pengurusan bank yang membuat laporan. Pihaknya masih menjalankan siasatan lanjut berhubung jumlah kerugian yang dialami kedua-dua bank berkenaan. Siasatan akan diselaraskan dengan Polis Bukit Aman berikutan ia membabitkan beberapa negeri. Dua premis masing-masing menjalankan perniagaan pengurup wang berlesen dan nombor ekor. Kerugian lebih RM520,000 selepas peti besi mengandungi wang tunai di lot kedai di Jalan Bendahara Melaka itu dipecahkan penjenayah. Difahamkan dalam kejadian antara jam 5 hingga 6 pagi itu, penjenayah yang memakai topeng muka dan sarung tangan memasuki kedua-dua premis terbabit dengan memecahkan dua pintu jeriji besi di bahagian belakang premis. Menurut sumber, penjenayah dipercayai memecahkan peti besi di kedua premis berkenaan yang mengandungi wang tunai masing-masing kira-kira RM20,000 dan RM500,000. 14 pegawai Jabatan Kastam Diraja Malaysia termasuk seorang pengarah dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Lumpur dan Mahkamah Khas Rasuah Shah Alam atas pertuduhan menerima suapan. 6 tertuduh yang dihadapkan di Mahkamah Khas Rasuah Shah Alam bagaimanapun mengaku tidak bersalah terhadap 21 pertuduhan menerima suapan wang tunai lebih RM39,000. Kesemua tertuduh diikat jamin dengan nilai jaminan dari RM8,000 hingga RM25,000. Manakala 8 lagi yang dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Lumpur atas 25 pertuduhan menerima suapan antara RM300 hingga RM1,000 berhubung penyeludupan keluar arak tidak dibayar cukai. Mengenakan bayaran sebanyak RM500, seramai 30 wanita GRO yang berasal dari Timur Tengah ditahan polis dalam serbuan di sebuah pusat hiburan di Bukit Bintang. Dalam serbuan jam 1 pagi itu, rata-rata mereka yang ditahan sedang leka melayan pelanggan dan menari ketika serbuan dijalankan. Dan sebelum ini juga, polis mengesan rata-rata mereka pernah ditahan dalam operasi sebelum ini. Pada malam ini kita ada buat satu operasi secara besar-besaran di sekitar Bukit Bintang dan juga kawasan-kawasan sekeliling untuk memeteras kegiatan pelacuran dan juga persundalan
kita tak mahu jadikan negara kita ini sebuah negara yang telah dilabelkan sebagai negara yang dikatakan industri. Kan baru-baru ni ada keluar dalam YouTube berkenaan dengan satu allegation mengatakan Malaysia ni ada industri sex. So saya telah ulas dalam komen tu, saya kata bukan industri, ini adalah satu mungkin aktiviti yang dibuat secara haram. So ekoran daripada itulah operasi besar-besaran telah kita lancarkan pada malam ini dan akan berterusan berbulan-bulan. So pada malam ini kita telah buat satu serbuan di sebuah tempat sebagaimana anda sedia maklum, dan dalam serbuan ini kita telah menahan seramai 30 orang wanita yang terdiri daripada 6 bangsa, daripada Uzbekistan, Iran, Turki, Maghribi, Tajikistan dan Mesir. So modus operandi mereka ni, mereka akan datang berhibur di sini, minum di sini, pada masa yang sama akan berkenalan dengan customer-customer yang kebanyakan daripadanya adalah bangsa Timur Tengah. Penduduk di sebuah kampung di Juru Bukit Mertajam gempar apabila menemui tulang wanita yang dipercayai dibunuh teman lelakinya dalam kejadian di sebuah rumah. Ia berikutan wanita berkenaan gagal dikesan selain tindakan mencurigakan lelaki terbabit. Bagaimanapun, lelaki terbabit sudah ditahan reman bagi membantu siasatan. Seorang lelaki dipercayai menyimpan mayat teman wanitanya sebelum dia dikatakan membakar jasad mangsa bagi mengelakkan perbuatan kejamnya itu disedari ahli keluarga dan jiran. Ia berikutan penemuan tulang manusia yang disahkan pakar forensik yang melakukan pemeriksaan di lokasi kejadian serta disyaki mempunyai kaitan dengan kehilangan teman wanita lelaki itu. Difahamkan sebelum kejadian, mangsa hanya dikenali sebagai Intan berusia lewat 20-an dilihat pergi ke rumah didiami suspek berusia 40-an kira-kira jam 6 petang Isnin lalu. Terdahulu, kakak suspek yang melakukan pemeriksaan di rumah didiami adiknya itu terkedu selepas melihat titisan darah mengalir sebaik dia memerah baju warna merah dipercayai milik mangsa. Suspek sebelum ini dikatakan kerap bertindak ganas. Selain pernah menetak tangan jirannya hingga menyebabkan 4 jari mangsa putus, suspek juga dipercayai seorang penagih dadah tegar yang mempunyai rekod jenayah lampau selain baru sahaja selesai menjalani hukuman perintah buang daerah. Seorang ahli perniagaan yang juga pengusaha inap desa didakwa di Mahkamah Majistret terhadap 8 tuduhan merakam gambar 8 penghuni inap desanya yang sedang mandi dalam keadaan bogel pada Julai lalu. Lim Lai Heng dituduh merakam gambar semua mangsa yang sedang mandi di tingkat atas premis inap desanya menggunakan kamera lita tertutup mini dengan niat hendak mengaibkan mereka. Tertuduh bagaimanapun mengaku tidak bersalah terhadap semua 8 tuduhan terbabit dan minta dibicarakan. Pihak pendakwaan menawarkan wang jaminan sebanyak RM10,000 bagi setiap tuduhan, namun tertuduh merayu untuk diberikan jaminan yang rendah iaitu RM2,000 bagi setiap tuduhan. Magistrate Haslinda kemudian menetapkan jaminan RM3,500 bagi setiap pertuduhan iaitu membabitkan RM28,000 keseluruhannya dengan seorang penjamin dan menetapkan kes itu disebut semula pada 10 November ini. Sekumpulan penjenayah yang aktif melakukan samun sejak 4 tahun lalu tumpas selepas ditahan sepasukan anggota polis dalam dua serbuan berasingan di Taman Melati Wang Semaju dan Taman Samudera Gombak Khamis lalu. Dalam serbuan kira-kira jam 3.30 pagi itu, 8 ahli kumpulan terbabit termasuk 2 wanita ditahan bersama barangan hasil samun yang belum sempat dijual. Kumpulan terbabit itu dipercayai mensasarkan pemandu wanita sebagai mangsa dan bertindak menghampiri kereta yang dipandu dengan memecahkan cermin kereta serta mengambil barangan berharga. Polis turut merampas pelbagai barangan berharga termasuk telefon bimbit, komputer riba serta pedang dan parang. Seorang guru antara 4 yang ditahan selepas disyaki terbabit dengan ganja yang dipercayai ditanam di belakang sebuah rumah dalam kejadian di Kampung Melayu Sungai Buloh pada Selasa lalu. Serbuan kira-kira jam 3.30 petang itu ia adalah hasil maklumat awam yang mengesan kegiatan suspek yang menanam pokok mencurigakan ditanam dalam pasu dan beg plastik di belakang rumah berkenaan.
Polis Selangor menahan empat lelaki bersama 31 pokok ganja yang ditanam di belakang rumah dalam serbuan di Kampung Melayu Sungai Buloh Selasa lalu. Serbuan jam 3.30 petang itu, kesemua mereka ditahan ketika sedang hayal menghisap ganja dalam rumah berkenaan. Ketua Jenayah Narkotik JSJN, Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Selangor, Mat Tahir Kasim mengesahkan demikian, dan polis turut merampas lebih 600 gram ganja dan pelbagai peralatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 6B Akta Dadah Berbahaya ADB 1952 dan 39B ADB 1952. Sekumpulan geng Samun termasuk seorang wanita ditahan ketika sedang tidur di sebuah pondok kebun kelapa sawit di Ledang, Johor Bahru. Serbuan jam 6.40 pagi itu 22 September lalu, kesemua yang ditahan adalah warga Indonesia. Ketua Polis Daerah Ledang, Superintenden Muhammad Saleh Abdul Razak mengesahkan perkara itu, dan pihaknya turut merampas pelbagai barangan dianggarkan bernilai RM10,000. Kesemua suspek direman 14 hari dan kes disiasat mengikut Seksyen 395 Kanun Keseksaan. Dua lelaki ditahan bersama dadah bernilai RM50,000 dalam serbuan di sebuah pangsapuri di Jalan Bido Georgetown, Pulau Pinang. Dalam serbuan jam 12.30 hari itu, kedua-dua suspek berusia lingkungan 44 tahun dan 55 tahun turut menjadikan pangsapuri terbabit sebagai makmal memproses dadah. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Negeri, Superintenden Guan Beng Kang mengesahkan perkara itu, dan siasatan pihaknya mendapati suspek baru 3 bulan menjalankan kegiatan terlarang yang dijual untuk pasaran tempatan. Suspek sebelum ini pernah ditahan dan mempunyai rekod lampau membabitkan dadah. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Sekian dulu untuk paparan kalender jenayah minggu ini. Jangan lupa untuk terus melayari laman web Harian Metro di www.hmetro.com.my dan juga saluran YouTube untuk mendapatkan lebih banyak paparan video dan berita menarik sepanjang minggu ini. Kami di Warga Kerja Harian Metro mengucapkan salam Aidiladha dan juga khususnya kepada pembaca setia Harian Metro. Sehingga itu, berjumpa lagi minggu hadapan. Selamat berhujung minggu. Assalamualaikum dan salam sejahtera.